Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Dania Badrisha binti Ahmad Mazhar dari Sekolah Menengah Sains Kota Tinggi dalam kumpulan 68. Okey, hari ini saya akan masak bubur kacang hijau. Bahan pertama ialah kacang hijau, gula melaka, satu kotak santan dan gula. Dan juga daun pandan. Sebelum saya terlupa, kacang hijau ini kita perlu rendam semalaman supaya kita memendekkan tempoh memasak. Mula-mula kita buka api. Air. Dan masukkan air. Masukkan kacang hijau. Dan selepas itu kita masukkan kacang hijau. Senduk. Senduk kayu. Kita gaul dan tunggu sehingga kacang hijau ini empuk. Kacau-kacau. Kemudian kita masukkan daun pandan. Dan lepas tu kita masukkan gula melaka. Kacau. Lepas tu kita masukkan garam. Cukupnya. Kacau sehingga mendidih. Dan selepas yang mendidih, kita masukkan santan satu kotak dan dua sudu gula. Tak manis, kita boleh tambah lagi. Kemudian kacau. Tutup api dan sedia untuk dihidang. Ini dia hidangan bubur kacang hijau yang telah siap. Kita letakkan perhiasan. Sekian daripada saya, Dania Badrisha binti Ahmad Mazhar dari Sekolah Menengah Sains Kota Tinggi dalam kumpulan 68. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.